Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabi ajmain al amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, salam sejahtera. Pembuka bicara kita pada waktu ini saudara seperti biasa untuk segmen aspirasi edisi Rabu 2 Oktober 2013 dan uh, saudara apa kata kita memukatirai tirai uh, segmen ini dengan rancangan yang pertama iaitu Islam itu indah uh, bersama dengan tetamu undangan kita tidak lain tidak bukan iaitu yang berbahagia profesor Dr. Muhayyang Muhammad Assalamualaikum Prof. Assalamualaikum Nazri. Ya. Yeah. Jadi pada hari ini kita akan membincangkan satu lagi topik yang menarik pada minggu lepas orang yakin ya, yeah? orang yeah. yakin, orang penyaga dan sebagainya. <laughs> hari ini orang merenung diri. Okey, sebagai pengenalan Prof silakan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pada Nazri baik hati dan juga Masih. para pendengar dan rahmati Allah sekalian yang saya yakin uh, beriman pada hari bangkit semula dan sentiasa merenung diri uh, saya pilih tajuk ni Nazri uh, terpanggil apabila saya mendengar kata-kata daripada Timbalan Ketua Pengarah Aikim, Prof. Uh, Dr. Azizan ya. sangat bagus saya sarankan semua para pendengar Aikim sila dengar rancangan itu kerana uh, apa yang dicakap oleh uh, Prof ialah benda-benda yang uh, uh, banyak uh, kaitan antara sains dan Islam. Hmm. Salah satunya ialah tentang Noetic Science, yeah. hipnoterapi dan uh, saya paling suka dengar tentang Sarah Vegas yang saya hmm. akan ulaskan sedikit dan yang keempat tentang Evolusi Teori Modern. Hmm. Dan bila mendengar kata-kata Prof uh, Dr. Azizan ni, subhanallah banyak-banyak uh, penyelidikan telah telah lakukan dan uh, saya rasa ini satu platform di mana uh, para ilmuwan Islam uh, dan orang sains ni should come together uh -huh. dan uh, cuba uh, melihat macam mana sains itu boleh uh, memberi, bukan bukti, kita tak perlu bukti nak yakin pada Allah, tetapi yes, untuk sahabat. lebih uh, menarik orang-orang yang mungkin uh, pada tahap keimanan mereka tu susah sikit nak beriman pada yang gaib, lebih pada benda yang evidence based, semua nak bukti, bukti, bukti. Yes, maknanya masih pada alam fizikal, masih pada syariat, belum hakikat dan makrifat lagi. Tapi mm -hmm. tak apa, semua orang bermula dari somewhere. Yeah. Uh, jadi bila renung diri ini, saya fikir, cuba kita semua uh, renung diri kita, kita kenal tak siapa diri kita Kalau tanya siapa uh, siapa oh, saya Nazri saya Muhaya ambil nama Muhaya tu letak atas kursi jadi Muhaya ke tak jadi kita nak kenal diri tapi lagi tak kenal Allah tak kenal diri nombor dua tahu tak kenapa kita dilahirkan peluang kita dilahirkan satu dalam tiga juta ya dan juga tujuan hidup kita ni kita memang beriman pada Quran di mana tidak kujadikan manusia dan jin melainkan untuk beribadah ku hmm. so kalau kita tak ada niat ibadah ubudiah pada Allah Allah kasih sen hidup kita hmm. nombor tiga fokus kita ni fokus hidup kita ni untuk Allah ke untuk manusia sebab baru cakap dengan pian ada tadi bukan yes, yang paling penat ialah orang hidup dia mencari penghargaan manusia pakai baju nak suruh manusia nampak lawak beri barang branded biar nampak kelas hmm. uh, kalau kita tengok peraduan-peraduan kan nak beri kereta mewah huh. adakah kereta mewah dan tu memberi kebahagiaan sebab tidak bahagia seseorang selagi dia tidak tenang Betul. tidak tenang seseorang lagi tidak yakin pada Allah tidak yakin kita kalau tak kenal Allah So orang yang berjaya ialah orang yang semakin dekat dengan Allah. Tu yang saya nak kita renung. Hmm. Kita ni nak berjaya dunia dan akhirat tetapi kita tidak berjaya kalau setiap hari kita tidak tidak semakin dekat dengan Allah. Mm -hmm. Dan nak tahu kita dekat dengan Allah atau tidak, tengok macam ni, kita bangun pagi atau kita ada masalah, kita minta tolong dengan siapa Nazri? Adakah kita nak tulis kat Facebook inbox seseorang tolong saya, tolong saya, saya bermasalah? Atau kita nak ambil wudhu, solat, taubat, berdoa pada Allah, lihat diri, betulkan diri. Kebanyakan daripada kita hidup daripada luar ke dalam. Sesuatu berlaku Kita pun reaktif Contohnya kita nampak anjing Kita baca doa untuk Allah anjing Maknanya kita tidak istiqomah dalam zikrullah kita Kan? Maknanya kita istighfar kalau sakit baru nak istighfar. Tetapi kita mesti ada tahap di mana kita jangan ada selain daripada Allah dalam hati kita. Sesiapa yang ada selain daripada Allah dalam hati dia tidak akan tenang. Cuba renung diri kita. Apakah yang mendominasi fikiran kita? Nama siapa yang kita sebut mm -hmm. Orang apa Atau apa yang kita fikir Dan apa yang kita sanggup lakukan Untuk mendapat kereduan itu yes, yes. So kalau kita ni Dalam uh, surah uh, Saya dengar terceramah uh, Surah At-Tawbah ayat 24 mm. Allah dah berfirman Dia kata Kalau anak keluarga Pangkat perniagaan itu lebih kita cintai Dan kita menyebubkan Sampai kita tinggal Allah kerana perkara ini Bersedialah untuk mendapat Mudarat So cuba kita renung Bagi diri kita Banyaknya orang tanya masalah Kat fanpage saya Nazri. Macam saya kadang Subhanallah Kesiannya orang macam ni Kesian tengok orang ada Bermasalah Tetapi kita jangan harap Orang tolong Adakah dengan satu jawapan Daripada saya tu Menyelesaikan masalah dia Tidak Dengan ilmu Dan kalau perhati balik Orang-orang yang bermasalah ni Cuba tengok fokus dia hidup dia tu nak cari manusia ke cari Allah yes, selalunya orang yang mencari redha atau penghargaan manusia itu yang, yang susah mm. dan berapa orang daripada kita saya pun samalah kita sayangnya anak cucu kita sampai mm. waktu zolat pun eh, tak apalah yes, jaga iya. cucu dulu maknanya subhanallah kita ni sungguh lalai dan degil lalai degil sungguh kita ni sekarang saya sedap dengan ustaz cakap tadi Masa tawaf Tujuh doa dia tu Dan banyak pula jemaah-jemaah kita nak pergi haji Jadikanlah ibadah haji ni Ruh haji ni Ialah waktu kita merenung diri Dan kita pergi sebagai hamba Sebab hmm. kalau kita beriman Pada nama Allah tu banyak Kita ambil satu Al-Qawi yang maha kuat Yeah, so yeah. Tidak ada yang kuat di dunia melainkan hmm. Allah. So bila kita beriman kepada sifat kuatnya Allah, kita akan kata la haula wala quwwata illa billahil al azim. Bukan di bibir saja tapi di hati kita. Kita rasa Allah saja kuat, maka kita akan sangat bergantung pada Allah. Hmm. Satu, jadi kita ada sifat kehambaan. Yang kedua, kita tidak akan rasa sombong dengan apa yang kita ada. Tidak ada ujub dan riak. Kabur, tak ada. Pasal hmm. kita tahu apa kita ada ni Allah boleh ambil bila-bila semua hak Allah. Betul. Dan yang ketiga, bila kita berinteraksi dengan manusia, kita tidak akan tersembah-sembah manusia. Kita tak akan idolakan manusia. Kita tak akan impi-impi nak jumpa, nak yes, peluk, iya. nak jumpa idola. Jangan. Kita mesti rindu nak jumpa, nak peluk, nak tengok wajah. Hanya wajah Allah di syurga nanti. Yeah. Sebab itu, jalanilah hidup kita di muka bumi ini sebagai hamba Allah yang sejati, khalifah baik, buat segala ikut hukum Allah. Maka akan tenang. Yes, kita hanya boleh membetulkan. Uh, suasana, di, sekarang kita sibuk majalah-majalah sosial, gangster ya, dan sebagainya selagi kita tidak membina insan itu modal insan yang kerajaan kita nak tekankan, sebab itu kita buat perubahan bercerita pendidikan, pembinaan insan tu kalau tak bina betul-betul macam kita di rumah, kalau kita tak bina keluarga kita betul sebelum kita bina keluarga, bina diri dulu so bina diri, bina keluarga, barulah sibuk masyarakat jadi saya kadang saya sebut orang, orang marahlah Awak sebut masyarakat gejala sosial ni. Awak dah betulkan diri awak belum? Solat hmm. awak macam mana? Yes. Aurat awak macam mana? Ibadah macam mana? Akhlak macam mana? Oh, saya dah okey, Prof. Anak Kalau kita tak betul, anak tak betul, jangan sebut nak betulkan masyarakat. Semua orang harus bertanggungjawab merenung diri, lihat dalam diri, lihat dan roh kita nak pergi mana kita ni. Yang kita duduk sebut sebut, sebut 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 ni apa? Nak ke mana akhirnya? Alangkah ruginya orang yang setiap aktiviti, mata-mata Allah beri, tangan-tangan Allah beri, yeah, tapi saya. tak guna untuk mengabdikan pada Allah. Duduk buat maksiat lagi. Mm -hmm. Dan ni cakap pasal apa Dr. Izan cakap tentang vagus nerve ya. Vagus nerve ini ialah saraf yang ke-10 dia panggil. Ya? Dalam badan kita Nazri. saya nak divert sikit. So, orang dah yes. renung eh. Saya, yeah. nak, saya nak panjang sikit kali ni. Ya. Yeah. Ciptaan Allah ya. Yeah. Okey, ciptaan Allah ni kita nak renung. Ya. Yeah. Saya saya medical doktor. Bila kita omboh belah mayat dulu, kita akan cari saraf ni. So saraf ni ialah saraf yang paling panjang daripada kita punya brainstem otak kita saraf tunjang kaitan antara otak dengan saraf tunjang dipanggil brainstem disitulah bermulanya nukleus untuk hormon vagus ini, yeah. saraf vagus ini dia turun sampai ke seluruh tubuh dan sebenarnya saraf ni, lalunya ada saraf kita ada saraf yang uh, daripada otak ke uh, badan yes, dan daripada badan naik ke otak okay. saraf vagus ni ada dua-dua okay. dan siapa nak tahu saraf vagus dia banyak ke tidak, sebenarnya kalau ikut Dr. Azizan dia kata Yeah. Saraf um, vagus ini ialah menyambungkan di antara roh dan fizikal kita. Okay. So siapa yang saraf vagus sangat dia akan tenang. Dia akan bahagia, sistem imun dia bagus sebab kita ada dua sistem home dalam tubuh kita dengan yeah. autonomic nervous system, sympathetic dan parasympathetic. Sympathetic ni bila kita takut dia panggil fight flight response dengan izin yang kita berlari kita takut kena kejar anjing itu sympathetic so kita stress padat macam kita nampak harimau kita kejar lari so Tuhan jadikan sistem tu untuk kita react pada situasi cemas yang kedua sistem parasympathetic cuba kita tengok kucing bila nak tidur Nazri anak mata dia besar ke kecil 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 itu sistem parasympathetic atau tone vagus dia tinggi Maka bila kita tenang Ton Vegas akan tinggi Kita bercakap pun tenang Nadi kita tenang Saya nak buat Nak suruh semua para pendengar sekarang Siapa yang ada peluang Dua belah tangan tak bawa kereta Cuba kira nadi kita. Tengok jam 15 saat kali 4. Itulah nadi kita. Orang yang saraf ton vagus dia tinggi, dia punya dia punya kadar jantung dia cuma dah 60. Resting pulse rate dia. Tapi kalau kita masa rehat pun 80, aa, maknanya kita dalam keadaan lebih stres. Dan orang yang simpatetik dia tinggi, kronik stress tu banyak penyakit. Dan sebab itu, kita ni fitrahnya baik. Sebab itu saya nak sebut, siapa ahli maksiat? Setiap kali kita buat jahat, kita punya fitrah tak suka, kita akan menghasilkan hormon-hormon negatif hmm. yang yang sympathetic tadi tu, adrenaline. Sedangkan kalau yang uh, paras seperti acetylcholine hormon yang bagus. Hmm. So, maknanya bila kita berdoa, so Dr. Izan sebut tentang konsep berwuduk, berdo, berdoa, pernafasan yang baik semua ini meningkatkan vagus tone. Sebab itu bila kita rasa tak tenang, nafas dengan baik itu mereka vagal tone mm -hmm. so bila kita renung diri hari ini yang pertama kita nak semua kita ukur kita punya vagal tone dengan mengika, uh, mengira nadi kita yes, yes. yang kedua rasakan dalam hati kita ni tenang atau tidak ya. nak tahu kita tenang atau tidak Nazri bila kita nampak benda negatif apakah respon kita ya. dan satu lagi formula saya nak sebut lagi saya nak ulang ya, saya. kita jangan takut dengan apa peristiwa yang berlaku negatif atau positif okay. tetapi tugas kita sebagai hamba dan khalifah ialah menentukan respon kita terhadap apa yang berlaku ya saya Uh, dunia kita. Wallahu a'lam. Okey, itulah uh, sebasyik pengenalan yang cukup cantik, cukup menarik sekali. Uh, barangkali ada di antara para pendengar meremang bulu uh, roma mereka hmm. apabila mendengar pengenalan sebentar tadi yang cukup uh, bermanfaat sekali. Okay. Dan uh, apakah faktor-faktor yang mendorong eh? orang sukar untuk meluangkan masa merenung diri ataupun eh uh, tidak mahu menurun, merenung diri sama sekali? Okey. Hmm. Pertama, saya nak kita satu lagi senaman. Saya nak semua orang buat. Yalah yeah, dipanggil senaman cermin. Mm -hmm. Berapa orang daripada kita berani tengok diri kita dalam cermin yeah. lama-lama? Okey. Kalau kita tak berani tengok bijik mata kita dalam cermin, okay. maknanya kita benci diri kita. Mhm. Orang yang benci diri sebanyak orang banyak dosa. Ha. Uh. Hmm. Berapa orang daripada kita berani menyelami jiwa kita dan duduk bersorangan. Kalau kita ni tak duduk seorang, Nazri, kita tak akan suka duduk dengan orang kita tak suka, betul tak? Kalau kita tak suka duduk seorang, maknanya apa? Kita tak suka diri kita. Hmm. Bermasalah. Sebab, bermasalah. Sebab yeah. tu saya nak tanya siapa di sini, dia tak boleh duduk seorang. Mesti ada nak bercakap, mesti ada handphone. Mesti... Ni saya tertinggal handphone hari ni. Hmm. Ah, tak apa. Orang yang nak tenang, cuba tinggal handphone sekejap. Kalau kita nak mati Tak perlu handphone pun Betul. Ah, Kita ada Allah kan Betul. Ah, Tapi logistik peniaga tu okeylah. lah Tapi sesekali yeah. kadang Allah izinkan kita Tertinggal handphone Orang tak boleh contact kita yeah. Kan senang yeah. Ni kita tak habis-habis Dengan Facebook dengan handphone yeah. Ah, Jadi Maknanya orang tak boleh Tertinggal handphone Pasal yeah, uh, manusia ni uh, Banyak mata kita ni Mata fizikal tengok luar Kita tak celik mata hati yeah, Tengok saya. dalam mm. Jadi orang yang payah suka ni Pasal kita diajar Oleh hari ni pula PMR mula Ya yeah. Sebabnya orang suruh doakan dan anak dapat A ni PMR uh -huh. ha. Jadi kita dari kecil dia ajar untuk mencari penghargaan manusia Berapa yes, A, A itulah menentukan kita dapat masuk universiti Itulah menentukan dapat kerja bagus Masya Allah jaga jangan syirik kita pada ke keupayaan kita yes, Kalau kita didik anak kita daripada awal Apa kata kita semua hari ni yang pergi mengajar tadika pun Baru ni orang terika, pro, saya jumpa orang tadika Prof, saya mengatakan tadika sakit hati Budak pula degil ha, ah, Saya kata Cikgu pernah jadi, jadi budak kecil tak? Ah, pernah pro. Yes, jadi akidah anak kita si, Tingkatkan sifat ketuhanan Dia dicipta untuk apa yeah. Dan ibadah dan akhlak anak kita yes, Maka so Pasal kita dididik Untuk mencari penghargaan manusia Maka kita akan sibuk me me Membina topeng Nah, saya nak guna perkataan baru sekarang. Dulu suka keladak kan. Sekarang saya nak guna perkataan yang guna oleh Pak Gim Jim kita ini sibuk sedang me menghandle kerana topping apa topping kita pakaian pangkat title rumah dok sibuk pasal topping ni lah manusia nampak Tuhan tak nampak Tuhan Tuhan tahu apa kat belakang topping tu kita ni sibuk mengendali topping-topping kita tentukan anak kita PMR ni bukan untuk tujuan topping tentukan ambil PMR sebagai satu alat untuk menyampaikan kita pada Allah supaya kita berilmu dan dapat Uh, orang berilmu adalah orang paling bermanfaat sebab nak mulia di dunia dan akhir ilmu. So tolong fokus kepada anak-anak-anak niatkan dapat keputusan baik, menjadi orang beriman, menjadi orang bermanfaat, hmm. berdapat kerjaya untuk memberi manfaat kepada orang dan menggunakan ilmu. Siapa nak anak jadi doktor? Pun, tolong sebut. Hmm. Tolong niat jadi doktor untuk mengkaji ciptaan Allah, menjadi menggunakan untuk dakwah Islamia. Hmm. Kalau doktor tak gunakan untuk dakwah, alangkah sia-sianya. Ya, yes, yeah. saya dan uh, sebelum kita bersama-sama dengan pemanggil uh, iaitu untuk sesi soal jawab uh, ingin dimaklumkan kepada anda yang ingin bertanyakan soalan bolehlah mendal nombor talian kami uh, diaktifkan uh, sekarang 03 6205 1500 diulangi 03 6205 1500 ataupun kelaman facebook kami cariannya ikim.fm ruangan telah pun disediakan untuk anda meninggalkan soalan ataupun pandangan anda di uh, laman kami di sana baiklah uh, Prof eh yeah. Uh, apakah masa yang paling mujarab sekali ya eh? masa hmm. yang paling mujarab sekali untuk seseorang merenung diri Okay. masa yang sesuai lah okey hmm. selalunya dari segi hmm. saintifik pun dari segi hormon pun yeah. bila kita bangun pagi pukul 4 tu it's the yeah. best time yang yeah, kita saya... sangat tenang yeah. tetapi kadang setengah orang daripada kita nak bangun pukul 4 tu payah mm. jadi saya cadangkan sebelum kita tidur Sebelum kita tidur tu memang kita besar orangan lah Betul. Tak ada orang tengah tidur bising Orang bising pun kita marah yeah. Jadi sebelum kita tidur tentukan minta maaf dengan semua orang yeah. So buang keladak-keladak rohani kita mm -hmm. Minta maaf dengan suami Maafkan semua orang Ucap kasih sayang pada anak-anak Ucap yeah, penghargaan, Dan lemparkan kasih sayang ke seluruh makhluk Allah yeah. Apa kita lempak itu kita akan dapat yeah, Lepas tu kita kejam mata Baca doa Bayangkan apa yang kita buat hari ni Muhasabah Ya Allah, hari ni banyaknya saya Dosiapkan topping saya Memperkemaskan diri Biar orang nampak bagus Biar nampak lawa Biar nampak Biar sebut orang kata Orang kata orang Berapa kali sebut orang kata Orang kata tadi Allah, ya Tuhanku Aku nak ubahlah Besok aku nak baik lagi Maka kita bayangkan diri kita Nak jadi apa yang kita nak jadi hmm. Sebab macam nilah. Apa-apa kita lakukan Jadi DJ ke Jadi doktor ke yeah. Jadi apa Bukan apa yang kita dapat bukan duit bukan hmm. apa tetapi siapa kita jadi siapa kita jadi tu adakah ubudiah makin meningkat dan keyakinan makin meningkat dan makin dekat dengan Allah atau tidak yeah, okay. walau kita buat apa pun aktiviti kalau tak dekat pada Allah memang orang gagal mm -hmm. ha jadi kita mesti nak tidur malam last 5 minutes tu bayangkan kita jadi orang yeah. beriman bertakwa mm -hmm. dan kita ni banyaknya berdoa minta rezeki tapi kita sibuk dengan minta rezeki kita tak sibuk dengan mencari yang pemberi rezeki ya yeah. Hmm. Mata kita asyik tengok kat ni Tak ya, pandang saya. atas hmm. Saya dia uh, Membaca beberapa ayat tertentu Ah Itu ya, memang ialah. Saya rasa semua orang ya, dah buat Tiga kol ayat ya, kursi ya. Bismillah 21 kali Fatihah ya, Semua saya. memang kita buat sedekah ya, tu Tetapi yang minda ya, kita ni Bayangan, bayangan. dalam minda okay. Pasal minda bawah sedar tu Macam roh kita sebenarnya hmm. Hmm. Ya. Ada juga yang uh, Mengambil kaedah ya Prof Selain hmm. daripada memikir Merenung diri mencurikan dalam diary. Betul Itu sebelum kita tidur tu Kita masih dalam benda Fizikal Kita akan ada, saya cadangkan Kita ada dari kesyukuran mm -hmm. Dari kesedaran oh. Dari bukti mm -hmm. Dari kesyukuran, kita tulis apa kita bersyukur hari ini okay. Dan untuk orang yang nak berjaya Dah tulis malam ni apa dia expect berlaku esok mm -hmm. Maknanya kita dah husnuzon Allah akan beri apa kita nak beri ya, Macam saya orang ber... nak PMR Alhamdulillah, saya gembira dan bersyukur Saya menjawab soalan dengan tenang dan mudah Maknanya belum berlaku Kita dah yakin Kita akan menjawab dengan baik Itu husnuzan yang tinggi Kulakin yes, pada yeah. Allah Dan uh, Journal um, uh, Apa ni Kesedaran Ialah Kita tulis Apa silap kita So hari ni Kita tulis Alamak hari ni Saya makan banyak hmm. Makan gula banyak lah Saya nak ubah esok Tandang hmm. kita Journal bukti Contohnya Macam seseorang Saya semalam Dia kerja di hospital Dia beri Uh, barang canta, barang hadiah pada staff nurse dia. Tiba-tiba yeah. dia pergi rumah mak dia, mak dia beri beg bag, bag, tangan dia, wallet yang lawa. Yes, Subhanallah. Oh, bukti Masya Allah. Saya baru beri barang harga RM20, saya dapat balik barang harga RM200. Ah, yeah. ha, so, bukti-bukti di mana kita mengubah riset minda kita, tiba-tiba kita riset dalam dunia dalaman, tiba-tiba hasil kehidupan kita berubah. Ah, ha, kita hmm. lihat bukti-bukti. Kau -bukti, hmm. setiap kali kita betulkan diri kita, dunia kita akan berubah. Yes, ha, saya. Ini penting. Ya, yes, satu tinggalan yang bermakna ya. Selepas kita menghadap um, ilahi, itu satu tinggalan juga. Kalau, betul. Ya, yeah. betul. Jadi yeah. kita yeah. ni kalau boleh kita hmm. hidup hari-hari nak fikir. Mm -hmm. sebab kehidupan kita yang kita lalui sebenarnya ialah bagaimana kita dikenang selepas kita mati. Ya yeah, betul. Ah ha, bukan kita nak cari nama mm -hmm. tetapi kalau orang kata oh dia telah macam Dr. Ahmad Ibrahim sentiasa Akib sebut pemikiran dia. Mm -hmm. So itu yang berharga. Betul. Tengok orang yang mulia adakah orang tu pasal rumah banglo 17 buah? Ya. Yeah. Tak ada. Okay. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tak pernah pakai mahkota pun tapi satu dunia memuliakan dia. Okay. Yang kita sebut macam mahkota banyak award banyak dia kenapa? Yeah. So, yeah. adakah dengan kemewahan dapat kemuliaan dan janganlah kita mengejar-kejar pangkat bayar yeah, so duit yeah. nak dapat title subhanallah kesian sungguh orang macam ni. Mm -hmm. Hmm. Tadi uh, Prof ada menyebut tentang uh, ya yeah, kepada jemaah haji ataupun umrah apabila yeah. melihat Kaabah ataupun uh, berada Tawah. di tanah suci hmm. perlu merenung diri sebaik yang Betul. mungkin. Betul. Walau bagaimanapun Prof ya, ada beberapa bukan nak menyalahkan tetapi ini realiti yang berlaku yeah. ya, beberapa bakal jemaah haji atau umrah. Uh, ya merenung diri Tetapi bila sudah banyak kali ke sana Tetapi yeah. uh, itunya kurang Maksudnya Betul. mempamerkan sifat-sifat yang sama Betul. juga Sifat-sifat yang mazmumah juga Bagaimana Betul. tu Prof? Saya rasa niat dah Nasri yeah. Sebab tu banyak orang dia Macam nilah lah Kalau kita sibuk cerita ke orang uh, Saya dah haji tiga kali Habis Ya yeah, saya Setiap kali kita sebut kebaikan kita kepada manusia Maknanya kita dah masuk zon mencari penghargaan manusia uh -huh. Allah na'udzubillah uh -huh. Takut syirik kecil Sebab itu bila kita pergi haji Jangan, baru kata kita ni manusia selalu buat yang wajib Oh saya kena pergi haji lah rukun Islam yeah, Lepas tu tak ada lah Yeah. Ha, jadi tanda kasih pada Allah kita buat benda yang sunat. Yeah. Kan? Ha, sebab tu orang yang pergi haji ni, pergi umrah ni jaga niat. Kemudian ingat ya, kita di Malaysia mungkin berpangkat tetapi sampai sana buang semua sebab tu ke Arafah semua orang macam biasa tidur bau sedang ustaz tu cakap sedap yeah, betul saya. di mana kita mesti tawaduk dan ingat sebelum kita menjadi tetamu Allah saya punya pengalaman pada saya lah uh -huh. sebelum kita pergi haji kita tentukan kita menjadi tetamu Allah yang baik di sini yes, supaya yes. Allah melayan dengan baik di sana okay. dan ingat di sana tolong banyak tolong orang yes. dan selfless Hmm. Okey, baiklah Kita uh, masih lagi melalukan uh, Para pendengar IKIM FM Untuk uh, sesi soal jawab Nombor talian kami masih lagi diaktifkan 03 Ataupun ke laman Facebook kami Ruangan disediakan untuk anda meninggalkan soalan Ataupun uh, mencurikan pandangan anda Di laman tersebut Kembali selepas ini Prof Kita berehat selama okay. 27 saat saja Okey, okay. terima kasih Nazri Sama-sama Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM FM Pilihan utama anda Syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu Subhanahuwataala sekali lagi kita bersiaran uh, untuk rancangan Islam itu Indah bersama tamu undangan kita tidak lain tidak bukan yang berbahagia Prof uh, Dr Muhayya Muhammad dan uh, saudara uh, kita beralih pula ke sesi soal jawab sudah bersedia Sila. prof eh? okey kita bersama dengan puan Mira dari Kelana Jaya Selangor terlebih dahulu saya pernah bercerai kemudian setahun hmm. kemudian selepas Janda setahun, yes, I... saya telah berkahwin lagi dan waktu yang sama saya tak pernah bercinta dengan suami saya yang baru. Kemudian saya tidak boleh menerima dia menjadi suami saya kerana saya sering menyentuh bekas suami saya. Jadi saya meminta cerai daripada suami saya. Tapi dia tidak ingin menceraikan saya. Kemudian saya balik kepada sembahullah iaitu saya merenung diri saya. Selepas solat saya renung betapa Allah telah banyak menolong saya bahawa ini memang jodoh saya. Memang Allah memberi hadiah untuk saya mempelajari kesilapan saya yang dulu. Jadi saya nak tanya prof, bagaimana adakah selepas solat merenung diri itu adalah jalan uh, cari yang terbaik? ada tak selain itu yang boleh kita menunggu diri, terima kasih Prof Okay, terima kasih terima kasih Mira, ya, uh, pertama sekali Tahniah syukur pada Allah, ya, walaupun saya. perkahwinan pertama uh, Tuhan uh, dah habis expiry date dia ya. Tuhan izinkan jodoh, Nasrin mesti ingat dia, berapa orang ramai tak pernah kahwin pun nak dapat jodoh, subhanallah ramainya Zul saya carikan ya. Ha, ni kita dah pertama dah dapat satu Tuhan beri satu lagi dan pasal apa tak boleh cinta dia baik lepas tu saya kata kita ni fokus kehidupan kita ni Fok, kita mestilah oh salah satu golongan bawah pada uh, arash ialah bercinta berjumpa kerana Allah yeah. bila Allah kurniakan jodoh itu anggaplah dia sebagai anugerah dan kita cintakan suami untuk mencari rada Allah maknanya kita cinta Allah maka kita cinta suami Ha, banyak orang dia hanya cinta suami. Yes, Allah, ada apa pada suami ni? Kita sakit buat suami tak boleh tolong pun. Betul tak? Ha, walaupun dia picit macam mana, kalau Tuhan yang baikkan kita, so boleh tak fokus lebih pada pencipta? Kita ni sibuk dengan makhluk. Ini ya, betul lah bila kita renung diri lepas solat tu. Dari segi uh, kajian saintifik pun lepas solat kita vagus nerve tone kita tinggi. Alpha wave kita tinggi. Hormon kita baik. Kita lebih dekat dengan Allah. Sebab itu bila kita ya. duduk seorang-seorang renung insya-Allah Allah berikan ilham dan hidayah. Mm -hmm. Teruskan Mira, teruskan. Ya okay. Buat tahajud so, banyak. Ya hmm. insya-Allah. Bersama dengan puan Nur Hidayah dari Nilai Negeri Sembilan. Saya nak tanya mungkin um, uh, insya-Allah dalam Dua bulan lagi Uh, saya akan beri ke rumah tangga. Yeah. Okey, saya nak tanya prof. Um, dilema berkahwin ketika belajar sekarang ni dalam keadaan um, ialah kalau uh, ada sudut uh, mata pandangan manusia uh, kewangan uh, yang perlu diutamakan tapi nak minta uh, sedikit pendapat daripada prof lah apa benda pertama yang perlu diuruskan uh, perkahwinan ketika belajar ini sebenarnya Okay. Bagus, Tania, syukur Ringankan jodoh pertemuan, tengah belajar Saya pun 2 tahun 2 dah kahwin Sebenarnya dalam perkahwinan Memanglah kita ada keperluan fizikal yeah. Mental, emosional dan spiritual mm -hmm. Kebanyakan uh, orang yang hidup luar ke dalam Dia sibuk yang fizikal Dah ada rumah belum, dah ada kereta belum okay. Dah ada duit belum yeah. Subhanallah Sebelum kita kahwin, kita boleh makan tak? Boleh Suami sebelum kahwin makan tak? Boleh So dua-dua pelajar yang ada rezeki nak makan Cuma kita yang mengikatkan kita Ialah uh, uh, satu benda yang halal Dan orang kahwin ni memang barokah Allah akan beri rezeki hmm. pada dia So bukan keuangan Tetapi pembinaan insan Orang berkahwin itu ya, Pembinaan insan tu ialah kerohanian Kecerdasan emosi dan kecerdakan intelektual. Hmm, hmm. So kalau kita tak cerdik, kita tak pandai mencari ilmu ke ibu bapaan, ilmu rumah yeah. tangga. Kita tak pandai memahami perasaan hmm. orang tidak, pandai mengekspresi hmm. emosi kita. Yeah, dan kita tak menjaga hubungan dengan Allah. Macam mana nak bahagia? Yeah, so jangan takut kalau ibu bapa dah biarkan, jangan fikir orang fokus pada Allah. Insyaallah Allah mudahkan. Hmm. Tapi kalau pasangan pasangan kita tu sudah memahami, Prof. Tetapi yeah. yang menjadi halangan hmm. cabarannya. Di, uh, ibu bapa betul, betul. Misalnya okay, cuma, Rus, saya yang Ramai saya... yang dengar ni Nasri Ramai ibu bapa yang ada anak yeah. Boleh tak kita ni kalau ada anak perempuan Tadi ustaz tu kata apa okay. Anak dia kahwin belanja seribu je hmm. Saya cadangkan boleh tak kita semua lepas ni Satu Malaysia tulis Saya pendengar Aikim Anak saya belanja cuma satu ribu hmm. Tengok betapa kurang gangster katnya Pasal banyak orang buat loan pasal nak kahwin Belanja dua puluh ribu, sepuluh ribu Ha jadi kita di hidup tu lah saya kata renung diri. Yeah. Yang minta belajar tinggi ni untuk apa? Manusia tengok ke Allah tengok? Ha. Betul. Jadi bila kita sentiasa renung diri nak buat Allah tengok, manusia tengok, Allah tengok. So kita ni sentiasa fikir. Kita buat ni kenapa? So yeah. tu merenung diri tu. Ha ya. Yeah? Hmm. Muhasabah lah Muhasabah ayo, ya Allah. <laughs> Baiklah kita bersama dua pemanggil ya. uh, kita kumpul soalannya ya, prof minta. bersama dengan Farhan dari Johor Baru dan ya. juga Puan Ros dari Pulau Pinang. Yeah. Bagaimana supaya kita tidak bergantung kepada manusia dan kita sentiasa ber, bergantung kepada Allah SWT. Sebab saya rasa untuk mencari ketenangan, kita kena perlu bulat-bulat kepada Allah SWT. Yeah. Tapi kita ni hidup sentiasa nak, nak bergantung kepada, kepada manusia. kepada yeah. Pada okay. bos, ayah, mak. Betul. Macam mana tu? Okey, terima kasih Puan ya, Rosari Pulau ya. Pinang. Bagaimana mahu menulakan uh -huh. uh, rasa prasangka di dalam hati? Terutamanya uh, macam orang yang banyak yang pernah mengenai kita, jadi kita nak perasaan kau baik dengan dia. Soalan-soalan orang celik mata hati Yang dah mula sedar bahawa Ada uh, kekurangan di diri kita Daripada bergantung pada Allah Tahniah pada Farhan Cara kita nak bergantung pada Allah Ialah kita hanya bergantung Kalau kita rasa kuasa itu kuat Bila kita rasa Tuhan kuat Daripada manusia Kita akan hmm. bergantung pada Tuhan Allah ya, so, ya. Tapi kita ni Duk rasa tu, manusia lebih kuat Bos kita, mak kita ah. Maka sebab tu dia kata ta'zad. Ila tahzan jangan, jangan susah. bersedih Yang bersudi Allah bersedih. ada. Ha? Yeah. So maknanya ilmu lah segala-galanya. Dan ilmu makrifatullah ialah kita boleh cari. Yeah. Cuba pergi ke YouTube dan cari ilmu makrifatullah yeah, so, yeah. yang diberi oleh Aagim Gymnastia. Yang saya memang suka dengar Dan itulah saya beritahu Nazri tadi Sekarang kita mesti setiap hari Sekurang-kurangnya satu jam Dengan ceramah agama oleh guru-guru yang besar Yang kita tahu tidak sesat ajarannya mm -hmm. Yang memang bagus untuk kita mengenai Allah yeah. ha, Makrifatullah itu the highest level mm -hmm. Yang kedua Prasangka ni, prasangka. hati ni Hati yang baik akan sentiasa husnuzan yeah. Macam inilah Kalau kita tak nak prasangka Fikir macam ni Kita nak orang prasangka macam mana dengan kita kalau kita nak suruh orang sangka baik pada kita kita buat sangka baik orang dulu apa kita buat itu kita dapat ya yeah. Hmm. Okay. baiklah kita bersama dengan Puan Hasiha pula dari Johor Bahru saya wanita yang bekerja yeah. Uh, macam ni Prof uh, saya uh, dalam ofis ni ada kawan-kawan bekerja lah macam mana Prof saya nak tenangkan hati saya sebab saya tak selesa lah dengan seseorang ni dia memang saya tak nafikan Sangat baik dan menutup awat Tapi kadang-kadang mulut dia macam Kata-kata dia menyinggung tau puan? Prof, saya tak selesa Tapi macam mana saya nak kawal perasaan saya ni Bila dia di kalangan kami untuk bersembang Ataupun bercakap Tapi saya tak nafikan dia sangat pandai Ilmu dia tinggilah boleh dikatakan Bila kita tak faham kita akan rujuk dekat dia tapi kata-kata bila kehadiran dia tu menyebabkan saya ataupun ada lagi seorang tu tak selesa dengan kehadiran dia. Okey, ini yang saya kata vagal tone. Sekarang saya nak kita semua fokus pada Sarah Vegas. Siapa yang bijak-bijak tolong Google. V-A-G-U-S. Pernah tak kita duduk dengan orang rasa sedap dengan dia? Ha, pasal aura dia positif dan kalau kita ambil nadi orang tu confirm 60 aja. Siapa 80-90 duduk diam, duduk-duduk dekat komputer, nadi kita 80 ke atas. Kesian. Maksudnya, stres hormon banyak, senang kena penyakit. Dan orang yang vagus tu banyak ni, selain orang suka wudhu, orang suka berdoa, orang suka buat baik, dan vagus ni dia panggil uh, nerve of compassion. Nerve belas kasihan. Okay. Nerve, uh, nerve yang uh, rahim pada orang. So, kalau kita tak suka berisik orang yes, tu, sebab sayang. akhlak dia, apa kata kita fokus pada kebaikan dia? Hmm. Kebaikan dia ialah dia pandai. So, kelemahan dia ialah mulut dia. So, kita tak boleh ubah orang kita punya ubah diri sendiri dia ada hmm. contoh saya cadangkan download uh, gallery audio hmm. iKIM FM hmm. dengan penceramah Ustazan Hafizah Usroti hmm. dan Dr. Azizan masuk dalam CD CD cuma RM2.50 bagi hmm. dia saya hadiah pada awak untuk dengar Atau hmm. pasang kat tu yes, satu agree. lagi saya rasa kalau siapa mampu macam saya personal di Nazri saya ada iPod dan earphone hmm. mana saya pergi saya bawa saya dengar so yeah. kalau orang cakap mengarut saya tak mau dengar saya yeah. dengar saya punya benda yang hmm. baik hmm. ataupun kalau Kak dah tu tak berkesan macam prof uh, maklumkan minggu lepas eh yeah. uh, banyak doa baca al-Fatihah baca al-Fatihah uh, ah betul yeah. lah nazri doa bagus kita sedekah Fatihah nak tidur malam yeah, kita hantar gelombang baik dan yeah. Fatihah sedekah pada dia mm -hmm. jangan ada kebencian pada sesiapa betul. sebab kita benci akan dibenci ya yeah, betul baiklah kita bersama dengan puan Fatimah dari Shah Alam Selangor pula yeah. assalamualaikum pak assalam uh, saya nak tanya macam saya ni uh, ikutkan belum rumah tangga lah dah yeah. umur 35 tahun Ha, tapi masa yang sama Saya sekarang ni dah rasa Allah dah segala-galanya Kena Allah banyak beri nikmat Hidup pada saya macam-macam Dah -macam. rasa banyaklah Pertolongan yang Allah bagi pada saya Jadi saya dah rancang dah uh, Mungkin uh, Dah rancang Saya nak di rumah Nak duduk rumah seorang, seorang Sebab saya dah yakin Allah dah dapat Membantu saya Dan yakin pada Allah Segala-galanya hmm. Jadi nak tanya Prof uh, Apakah pendapat Prof Tentang cadangan hidup Yang saya buat sekarang ni pasal saya akan hidup Seorang-seorang Bagus, seorang? Bagus kita mesti ingat tu ada wiah kahwin dah. tak? Kahwin. tak kahwin seorang wali Allah betul so memang jodoh ni hadiah daripada Allah dan Allah Maha mengetahui apa yang baik untuk kita yes, hey. kadang kita suka tapi sebetulnya bukan untuk kita yeah, so yeah. jangan kita ada inferior dan sebagainya yeah. dan orang yang tak ada jodoh ni kalau ada ibu bapa boleh ber berbakti yeah. orang tak ada jodoh hikmahnya dia tidak akan mendahaga pada suami betul tidak akan terbeban dengan kerenahan anak-anak yeah. Dan anak-anak yang dia tak didik dengan betul Tidak jadi mangsa yang menyusahkan Dekat kubur nanti yeah, so, yeah. so cuba Saya setuju uh, Cari rumah Tempat dekat, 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 dengan surau Kalau mm -hmm. boleh Jadikan solat berjemaah Walaupun kita perempuan Tak digalakkan mm -hmm. Tetapi tak apa Tutup pakai telekong terus yeah, Pergi yeah, jangan so yeah. jumpa orang mm -hmm. Kita ibadah betul-betul mm -hmm. Insya Allah kita yeah. Fokuskan uh, Bukan hanya nak Seorang-seorang Tapi cuba banyakkan Aktiviti masyarakat Yang memberi manfaat mm -hmm. Ya, penting sekali merancang hidup tu dengan betul, berkesan betul. Dan juga uh, berbuat isan pada ibu bapa Betul, betul Dan tidak dia ada dia orang laya. yang berbuat baik yang tidak bahagia Ingat, oh, ya, siapa saya... tak bahagia, tak tenang Confirm tak cukup buat baik hmm, Okey, itulah pesanannya <laughs> <laughs> Bersama dengan Puan Sabariah dari Kajang Selangor Dan juga Encik Rahim juga dari Kajang Selangor ya, Prof eh, orang Kajang, semua uh, ya. soalan okay. Saya nak Minta pandangan daripada mm -hmm. Prof ya. Bagaimana supaya hati benar-benar sampai kepada Allah. Ya. Okey, Saya terus okay. Cik Rahim. Baru-baru ni saya telah berkahwin yang itu kali kedua. Ya. Masalahnya isteri pertama saya tak tahu haruskah saya nak bagi tahu <laughs> ataupun saya terus menyimpannya. Terima kasih. Oh, so, itulah al, -Kisah <laughs> al kisahnya ya. kisahnya. <laughs> Okey, jawab Cik Rahim dulu. Okey. Dah ada isteri kedua, siapa nak beritahu tahu atau tidak? Saya pun tak tahu nak jawab Nazri, tapi saya rasa kejujuran itu penting dan uh, beberapa pengalaman pesakit saya yang datang hmm. tu dia kadang dia nak pergi umrah dia pergi yeah. tahun depan uh -huh. tapi kadang kesian isteri pertama lah nak yeah, buat saya. haji tiba-tiba cakap dia madukan okay. Terus silang khusyuk yeah, saya. so saya cadangkan uh, Tuan Jirahim tentukan uh, buat istiqarah dan yeah. uh, buat yang baik saya pun tak kena yeah. nasihat ataupun rujuk pada yang uh, yang lebih arif yang lebih arif, arif ya. Ya. Okay, bagi hati sampai pada Allah saya rasa macam ni mm. Allah ni dia suka sangat suka, memang sayang sangat so kita semua masuk syurga kalau yeah. boleh so kita banyakkan taubat ya yeah? jaga tauhid kita tiga t ni mm -hmm. dan tauhid kita dan tentukan kita ketakwaan so yeah. macam nasi kita doakan ya Allah Tuhanku majukanlah perniagaanku, pandakanlah anakku cuba fokus ya Allah Tuhanku jadikanlah aku orang bersyukur bertakwa suka memberi mm -hmm. maknanya cuba doakan dapat sifat-sifat mahmudah mm -hmm. bila kita dapat yang tu dunia dalaman dah betul 95% dah betul hidup yeah. kita akan quantum leap yang luar taken care of ya yeah. yeah. Okay. Terima kasih kepada anda yang masih lagi sudi uh, mengikuti rancangan ini Islam Itu Indah yang dikudarakan uh, setiap Rabu 10.15 pagi dan uh, siaran ulangannya uh, setiap uh, Kamis uh, pada pukul 1 pagi dan nampaknya kita ada beberapa lagi pemanggil apapun. Yes, Mata saya tertumpu kepada uh, laman Facebook Ikim Nor FM. Yeah. Uh, Iaitu soalan daripada kawasan Lina, hmm. Saya sedang merenung diri Apa yang saya nampak Saya insan yang serba kekurangan Salahkah, salahkah pandangan ini Prof? Okey hmm. Merenung diri kita tu Kekurangan Jangan fokuskan pada topeng Ingat Saya kata tadi Kita hidup ni Sama ada kita sibuk buat topeng Hmm. Atau sibuk membangunkan jiwa. Yeah, yeah. Ha. Kebanyakan orang kurang yakin pasal dia tengok toping dia, dia banding toping dengan toping orang lain. Yeah. Dia tak fokuskan diri dalaman dia tu. Dia tak nampak bahawa dia ni makhluk Allah yang mesti umbud dia, tugas hamba Allah, khalifah Allah dan memberi kebaikan. Yeah. Dan tak tahu kenapa dia dilahirkan. Mulalah yeah, rendah diri. Yeah. Kita mesti rendah hati, tawaduk bukan rendah diri. Yeah, so ingat uh, tak boleh sebut kita tak ada apa-apa. Kita mm. Uh, ya syukur bangun pagi siapa rasa kurang yakin bangun pagi tengok cermin tengok diri kita cakap saya sayang anda tengok ya, tangan saya saya sayang tangan saya sayang jantung saya sayang seluruh badan kita mm -hmm. cakap sayang pada diri kita ya, sayang. sayangi diri kita akan yakin insyaAllah mm -hmm. Okay, seterusnya uh, soalannya berbunyi seperti berikut apa yeah. penap, apa pandangan uh, beberapa orang yang agak warak tetapi selalu tak tenang bila timbulnya sesuatu isu terlalu baran uh. Uh, macam ni yeah. saya sebut formula kita peristiwa campur mm -hmm. respon besar akan hasil kehidupan ataupun mm -hmm. kebahagiaan. Mm -hmm. So peristiwa itu ialah benda kita tak tidak boleh kawal mm -hmm. dan respon kita itulah akhlak kita. Mm -hmm. Jadi orang yang nampak warak, warak ni sebenarnya jangan fokus pada ibadah saja. Pasal kita ada tiga perkara, Nazri. Mm -hmm. Akidah, ibadah, akhlak. Yeah. Baik. Ada orang dia percaya ada Tuhan tapi tak solat pula. Yes, yeah, saya. Ada orang dia percaya Tuhan, dia solat tapi tak ada akhlak pula. Betul. Kita nak tiga-tiga sekali. Ha jadi kita betulkan diri kita. AIA ingat. Ya yes, saya. Okey, uh, kita bersama dengan seorang lagi pemanggil, ah uh, Maksum dari Melaka pula. Ya. Yeah. Maksum ni selalu orang nak macam uh, nak tanya masalah dengan Maksum ni. Pendapat Maksum selalu orang nak uh, tahu keputusan di macam judul. Jadi kadang-kadang Maksum ni kendalii juga sebab Maksum tak pandai nak menyelesaikan masalah seorang-seorang. Kenapa orang suka mengadu dengan masalah dengan Maksum? Hmm. Nah, macam macam dia nak nak mengatasi macam nak bagi orang tu selesa macam tu ha. kasih, bagus. Okay, dia kalau sebenarnya dengan seorang tuk kalau orang datang tak tolong tu satu rezeki pada kita tolong mm -hmm. orang dan mm -hmm. salah satu uh, tanggungjawab muslim ialah memberi nasihat bila dia minta. Yeah. Tetapi kita mesti jangan rasa kita ini tempat manusia bergantung. Mm -hmm. Sebab itu nasihat ialah saya secara peribadi tak nak manusia bergantung pada manusia. Yeah. So kita kalau boleh kita menjadi pencetus inspirasi hmm. macam maksum pun jadi pencetus inspirasi suruh orang cetus orang tu cari ilmu sebab yeah, so, yeah. manusia ni bermasalah pasal pemikiran dia rosak. Ya. Yeah. Ha ingat ni eh? mm -hmm. hanya orang yang pemikiran dia tak betul yang kehidupan dia tak betul yeah, sebab betul. semuanya bermula dengan pemikiran sistem akidah dia. Betul. So kita kalau suruh nasihat kita mungkin kita dengar yeah. dan suruh dia fokus bercakap tentang apa dia nak bukan apa dia tak nak. Ya. Bila kita bercakap dengan orang, jangan cakap tentang masalah dia, cakap hmm. tentang solusinya. Hmm. Dan juga suruh dia cari ilmu hmm. dan berikan dia buku-buku atau bahan bacaan untuk mencari ilmu. Ya, kita bersama dengan pemanggil yang terakhir pula, ya. Puan Farah dari Petaling Jaya Selangor, Petaling Jaya Selangor. Ya. Macam mana untuk bina keyakinan uh, pada anak-anak saya? Anak saya? Anak anak saya berumur 10 uh, 7 tahun. Okey. Okey. Uh, dua perkara yang ibu bapa mesti beri setiap hari hmm. pada anak-anak, penghargaan hmm. dan contoh yang baik. Hmm. Dan kanak-kanak yang dipuji, image diri positif dan mereka akan bertindak atas apa yang mereka fikir diri kita. Yes, dan anak-anak bawah tujuh tahun, mereka macam sponge, apa kita cakap itulah image diri dia, itu paradigma, itu blueprint, hmm. itu yang kita jadi. Yeah. So, ibu bapa jangan marah, jangan herdik jangan kutuk sebab ya, sekali marah rosak saraf anak kita okay. dan juga sentiasa sebut kebaikan dia dan cakap kita bangga dengan dia. Okey itulah ya. Dan uh, bersama dengan uh, salah seorang pengirim Facebook pula, ya. uh, saya pasti uh, pengirim ini selama ini dah merenung diri tapi ya. inginkan kebahagiaan daripada profet ya. penawalah kiranya ya. Kan. Uh, nak tanya macam mana kita nak istiqamah dalam sesuatu perkara. Okey ingat uh, yang penting ya, untuk saya. ini bukan amalan tapi istiqamah kita. Istiqamah bersifat persistent konsisten Okay. Untuk istiqomah Pertama kita Mesti ada jurnal Kita perhati diri, Kita tulis hmm. Kita punya achievement Sebab Kalau yeah. kita ukur diri kita Kita tahu Di mana kita berada yeah. Dan uh, Cari kawan yang baik yeah. Cari guru yang baik Cari suasana yang baik Itu yang caranya hmm. yeah. Ilmu Guru Kawan, suasana ya, dan catat ya. diri okay. ya. Kita lalukan uh, seorang lagi pengirim Facebook ini Barangkali uh, pertama kali mendengar rancangan ini okay. uh, Dinyatakan di sini Assalamualaikum Prof Assalamualaikum. Dan DJ Nazri Waalaikumsalam Terima kasih atas pencerahan sejak 3-4 bulan lepas Mula kenal program ini terus dengar IKIM FM Memang benar Prof uh, ada menyatakan Dengar IKIM FM cerah masa depan Betul yeah. Siapa tak dengar gelap masa depan <laughs> ha, Pasal sebenarnya orang yang mencari ilmu ni ya, Orang saya. merenung diri Orang Betul. mencari berita Orang melihat orang Betul ha, So tengok hidup kita ni Satu yeah. So conclusion lah, ha, Kita ni tengah senang sebut dengan topeng yeah. Ataupun diri kita sebenar. Ya, hmm. okey. Jadi kita harapkan DJ Senja dan juga pendengar lain yang seperti DJ Senja ini terus konsisten dengan AKM FM ya. Betul, terus betul. Konsisten. Teruskan jadikan besar ya. sebenar gini. Apa kita pasang di rumah itu membina aura. Okey. Sebab itu saya dah buat kajian di mana saya ambil CD ya, CD ya. Okay. satu okay. lagu rock music. Okay. Satu lagi CD Quran. Ya, Bila suruh orang tu pegang lemah orang pegang rock music. Ya. Tu. Bila dengan Quran dia akan tenang. Ya. So sebab itu roh kita dan tolong Google, lah Vegas Nef dan juga hmm. noetic science N O E T I C yeah. uh, science iaitu yeah, inner knowing dan uh, macam Dr. Aizan kata Ada Institute of Science of Goodness yeah. Greater Good ke apa Saya okay. nak kita semua google Ya yeah, saya Ok ribuan terima kasih kepada Rakan-rakan pendengar Yang telah pun uh, Menghubungi nombor talian kami Sebentar tadi Termasuk juga mereka yang Melayangkan kiriman soalan Ataupun pandangan yeah. laman Facebook Ikim.fm Dan sebelum mengakhiri yeah. Mutiara Hikmah Obang oh, ada soalan juga <laughs> ya, Kan tak ada okay. <laughs> Ada sikit saja yeah. Apabila manusia tidak kenal Allah Manusia tidak akan mencintainya Apatah Betul. lagi tidak mengenal Pencipta Maha Agung itu Betul kita tidak akan takut kepadaNya, silakan, Bro. Betul. Hmm. Sebab itu bila kita tak tak kenal pencipta, kita akan Ayah. sibuk dengan ciptaan. Pencipta itu yeah. Maka orang yang tak kenal uh, Pencipta Dia tak kenal diri dia Dia yeah, tak so kenal ciptaan yang lain Maka dia disebut terawang-awang okay. Sibuk Akan tidak tenang Dan akan stres hidupnya mm, yeah. Okeylah Itulah Mujerah khidmat pada minggu ini itulah. Lebih kepada mencinta, uh, Mengenal Allah SWT mengenal Boleh tak mata kita Lihat yeah, pada saya, pencipta yeah. Yeah. Baiklah uh, Prof, Prof yeah. Meminati uh, Artis veteran di Malaysia Artis veteran uh, Veteran ada Syarifat ya Banyak lagi Dan mengakhiri Pertemuan kita hari ini Untuk rancangan Islam itu indah Dah lama kita tak dengar Artis veteran ini Dari segi Perkembangannya Itu Yang merbahagia Tan Sri Dato' SM Salim Saya pun teringat Macam mana Sangat-sangat meminati Sangat meminati Kita doakan Saya harap semua Mendoakan Tan Sri SM Salim Yang banyak menceriakan Kita Saya masa kecil-kecil dulu pun Doakan Lebih kerahmatan Dan kesihatan Dan ketakwaan Dan mendapat hidup yang baik insyaAllah mm, insyaAllah kita doakan beliau berada dalam keadaan insyaAllah, fiyat, sejahtera, InsyaAllah. insyaAllah. Makin, walaupun badan makin yeah. sakit tapi iman makin muda mm, insyaAllah berada di bawah khatiman betul insyaAllah. Prof di bawah lembah yang ramah Allah SWT. insyaAllah, InsyaAllah. InsyaAllah. Uh, dan lagu-lagu beliau seperti mana yang kita ketahui yeah. berunsur nasihat betul sangat-sangat ya, orangnya oh, sangat, okay. sangat baik sentiasa tersenyum yeah, saya tak saya. pernah tengok muka dia tak mm, pernah senyum benar. dan senyuman dia memang okay. kita ingat sangat jadi kita kenal dan cinta melalui lagu ini Prof tak seindah wajah Allah sedapnya terima kasih